Semua stesen TV yang membuat proses penafisan siaran mengambil tindakan kepada mana-mana yang boleh menyebarkan klip video tanpa kebenaran, yang boleh mencalar imej, dan semua stesennya perlu bertanggungjawab dalam memastikan perkara yang sama tidak berulang lagi. Baru-baru ini, KCOM melalui SKM telah menjalankan siasatan kerana baru-baru ini ada isu yang apa filem yang apa berunsur lucah dan berahikan tu. Jadi walaupun kita adakan siasatan dan proses undang-undang yang berjalan di bawah Seksyen 233 atau Komunikasi dan Multimedia 98 yang memperuntukkan hukuman denda tidak melebihi RM50,000 dan hukuman penjara tidak melebihi 1 tahun atau kedua-duanya sekali.